dunda sahur. Wah, sedapnya. Selamat bersahur semua. Wah. Eh, Hana, kita kan puasa? Haalah. Kawan-kawan ingat tahu, kita puasa hari ini. Lapanya. Ha, jom pergi bazar Ramadan. Jumpa lagi. Yeay, dah boleh makan. Oma, Hana, baca doa dulu. Eh, lupa. Selamat berbuka semua. Yeay, Oma dan Hana baru balik masjid. Pergi solat tarawih. Esok nak puasa lagi lah. Kawan-kawan jangan lupa niat puasa tau. Saksikan lagu-lagu